Lagi ada. Kuning aku. Sudah bagi hitam. Nanti aku kulit kau lain ni. Duit tak apa. Shaking okay. Aku tak sempat nak hantar kamu. Okay, baik, assalamualaikum semua dan selamat malam. Saya ucapkan kepada anda menonton Facebook Live MGTV. Okay, saya berada di Masjid At-Taqwa, Taman Tun Dr. Ismail, iaitu di sini Allahyarham Profesor Raja Unku Abdul Aziz dibawa untuk solat jenazah sebelum jenazah Allahyarham akan dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara selepas disembahyangkan, insyaAllah selepas isyak sekejap lagi. Okey, dan terdahulu tadi maafkan saya sebab saya tak sempat bawakan visual ketika saya tiba tadi. Berangkat adalah Raja Pemaisur Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham Profesor Raja Unku Abdul Aziz. Okey, jadi insyaAllah tunggu kejap lagi pun selepas memberi penghormatan terakhir Tuanku Raja Pemaisur Agong hadir kira-kira pukul 8 tadi. Baik semua, selamat malam saya ucapkan kepada anda. Okay. Saya berada di Masjid At-Taqwa TTI di mana jenazah Allahyarham Profesor Raja Unku Abdul Aziz disemayangkan di sini. Okay, jadi selamat malam semua saya ucapkan kepada anda. Okay, jadi
InsyaAllah seperti yang diterima, maklumat yang diterima daripada ahli kariah atau jemaah Masjid At-Taqwa ni, Allahyarham Profesor Unku Abdul Aziz akan disembahyangkan ataupun disolatkan selepas Isyak, sebelum dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara. Antara yang saya boleh bacakan sedikit info, iaitu Allahyarham Profesor Derajat Unku Abdul Aziz meninggal dunia petang tadi akibat sakit tua di hospital, sebuah hospital swasta di Ibu Negara pada pukul 4.30 petang. Okey, ini berdasarkan apa yang diberitahu oleh isteri Allahyarham, Rohayah Ahmad Bahirin. Jenazah Prof. Unku Aziz, 98 tahun, akan dibawa ke Masjid At-Taqwa dan dikebumikan pada malam ini. Okey, jadi antara latar belakang yang saya boleh bacakan, latar belakang Allahyarham merupakan tokoh penting di sebalik penubuhan Lembaga Urusan Tabuh Haji dan Angkatan Korporasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa. Unku Abdul Aziz yang dilahirkan di London, United Kingdom pada 28 Januari 1922 merupakan seorang tokoh yang paling disegani terutamanya dalam bidang pendidikan. Selain itu, beliau juga adalah seorang ahli ekonomi yang banyak menyumbang idea kepada agama, bangsa dan negara. Dan Allahyarham juga pernah memenangi hadiah budaya Asia Fukuoka pada tahun 1993. Okey, jadi saya tambah sikit antara latar belakang Allahyarham. Allahyarham juga pernah dianugerahkan gelaran Profesor Diraja Ekonomi Pembangunan Luar Bandar pada 17 Jun 1978. Pada 21 Julai 2002, beliau telah dianugerahkan Tokoh Koperasi Negara sempena Hari Koperasi Negara. Allahyarham juga merupakan bapa kepada bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Dr. Zeti Akhtar. Okey, dan seperti yang saya maklumkan tadi, jenazah Allahyarham akan dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bukit Kiara pada malam ini. Saya juga bersama beberapa rakan media yang lain berada di pekarangan Masjid At-Taqwa ini untuk sama-sama bawakan laporan terkini dan juga terdahulu Raja Permaisuri Agong berkenan memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham Profesor Diraja. Okay, jadi kepada anda yang menonton live MGTV, sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada Allahyarham Profesor Derajat Unku Abdul Aziz. Okay, seperti yang saya baca tadi, laporan
mengatakan Allahyarham menghembuskan nafas terakhir di sebuah hospital swasta di Ibu Negara kira-kira pukul 4.30 petang hari ini. Dijangkakan seperti yang dimaklumkan tadi saya bertanyakan sedikit maklumat kepada wakil masjid. Okey, setakat ini jenazah Allahyarham Profesor Diraja masih belum tiba lagi. Difahamkan jenazah akan tiba pada bila-bila masa sahaja. Dan ketika ini kami pihak media sedang menunggu. Saya diberitahu tadi jenazah Allahyarham masih lagi belum dibawa dari sebuah hospital swasta di Ibu Negara. Jadi setakat ini pihak media pun masih lagi menunggu. Sekiranya ada, saya akan bawakan sedikit visual lah kepada anda. Dan difahamkan solat jenazah akan dijalankan selepas Isyak, insyaAllah. Dan
Okey, kepada yang bertanya, betul saya berada di Masjid At-Taqwa KKDI, di mana solat jenazah akan diadakan di sini sebelum jenazah Alham dibawa ke tanah kuburan Bukit Kiara untuk dikebumikan. Miss Ayu Abdullah, salam takziah untuk Tan Sri Zaiti. Semoga rohnya ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman. InsyaAllah, amin. Okay, jadi kepada anda yang menonton, malam ni saya berada di Masjid At-Taqwa TPDI. Okay, turut ada juga beberapa rakan media lain turut sama untuk merakamkan momen-momen jenazah yang akan disemayangkan di sini sebelum dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara. InsyaAllah untuk dikebumikan malam ini juga. Tapi tak boleh buka. Jadi saya jadi saya bacakan juga sedikit info, iaitu Profesor Diraja Unku Abdul Aziz Unku Abdul Hamid meninggal dunia akibat sakit perut di hospital Prince Court Ibu Negara pada pukul 4.30 pagi tadi. Okay, jadi antara latar belakang Allahyarham yang saya boleh baca, Allahyarham merupakan tokoh penting di sebalik penubuhan Lembaga Urusan Tabung Haji dan Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa. Dan Allahyarham juga merupakan seorang tokoh yang paling disegani terutamanya dalam bidang pendidikan. Okay, jadi ketika ini ahli keluarga juga, saya rasa mungkin ahli keluarga ataupun sahabat handai turut hadir pada malam ini untuk memberikan penghormatan terakhir kepada Allahyarham. Bagaimanapun, jenazah Allahyarham masih lagi belum tiba dari Hospital Prince Court. Thank you.
Live lah. Live lah tu lah, lepas cepat. Baru masuk. Pasti cakap. Okay, jadi beberapa pemimpin politik turut juga mengucapkan takziah dan juga menteri-menteri kabinet. Okay, antara yang saya boleh baca, Presiden KR Dato' Sri Anwar Ibrahim turut mengucapkan takziah pada keluarga Profesor Diraja Unku Abdul Aziz, Unku Abdul Hamid. Okay, jadi saya bacakan sedikit ya. Saya memutuskan salam takziah kepada keluarga. Semoga roh Allahyarham ditempatkan di kalangan orang beriman dan beramal soleh. Allahyarham banyak menyumbang kepada gagasan penting dalam pelbagai lapangan, antaranya pendidikan, ekonomi, pembasmian kemiskinan dan peranan besar yang dimainkan Allahyarham di sebalik penubuhan Lembaga Urusan Tabung Haji serta Angkatan Kewangan Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa. Saya yakin semua yang bersama beliau kepada bangsa akan dikenal rakyat dan negara. Pengorbanan dan tunduk ajar sewaktu berada di Universiti Malaya juga akan saya rasa tersemat utuh dalam jiwa saya. Okey, itu merupakan status Facebook yang dibuat naik oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim. Allahumma
Okay, jadi tadi pun dah berkumandang azan Isyak. Mungkin jenazah Arirham akan dibawa beli-beli masa saja daripada Hospital Prince Court ke Masjid At-Taqwa TTDI ini. Jadi nanti saya akan bawakan sedikit sedikit visual untuk anda untuk tonton sama-sama. Dan insyaAllah kalau tak hujan, tak hujan lebat, mungkin saya juga akan menuju ke tanah perkuburan Bukit Kiara. Okay, jadi kepada anda yang baru saja menonton ataupun masih lagi menonton sejak kira-kira 15 minit yang lalu. Okay, malam ini saya berada di Masjid At-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail bagi mengikuti ataupun bawakan kepada anda secara langsung, iaitu di mana jenazah Al-Rahman Profesor Derajat Unku Abdul Aziz Unku Abdul Ahmad akan disemahyangkan atau disolat jenazah di sini sebelum dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara untuk dikebumikan. Okay, dan Al-Rahman Unku Abdul Aziz meninggal dunia petang tadi pada pukul 4.30 petang akibat sakit tua di Hospital Prince Court di Ibu Negara. Okey, banyak ya latar belakang Al-Rahman yang saya boleh bacakan. Antaranya, beliau pernah dianugerahkan gelaran Profesor Diraja Ekonomi Pembangunan Luar Bandar pada 12 Jun 1978. Pada 21 Julai 2002, beliau telah dianugerahkan Tokoh Koperasi Negara sempena Hari Koperasi Negara. Al-Rahman juga merupakan bapa kepada bekas Gubernur Bank Negara Tan Sri Dr. Zeti Akhtar. Jadi yang saya boleh baca lagi, okay, terdahulu pada pukul 7.55 malam, Pemain Surat Agung Tunku Hajah Azizah Aminah Iskandariah berangkat ke Masjid At-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail. Baginda tiba berserangan dan meluangkan masa beberapa minit di perkarangan masjid sebelum berangkat masuk ke dalam. Okay, jadi sementara itu hujan ringan sekitar kawasan TDI seolah-olah menangisi pemergian tokoh pendidikan negara Profesor Diraja Unku Abdul Aziz. Okay, setakat ini suasana masih lengang di Masjid At-Taqwa, hanya kelihatan beberapa jemaah. Dan juga kelibat keluarga Al-Rahman dan pemimpin negara masih belum kelihatan setakat ini. Walaupun jenazah belum ada tiba, insyaAllah saya boleh selesai dengan sesuatu.
Jadi untuk maklumat anda, setakat ini jenazah Warham masih belum sampai lagi di Masjid At-Taqwa TTDI ini. Jadi kepada anda, boleh teruskan bersama saya untuk menonton live update, untuk saya bawakan sedikit visual kepada anda. Sekiranya jenazah Warham sampai sebentar lagi untuk disolatkan di masjid sebelum dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara. Dan untuk berita penuh, anda boleh baca nanti di portal kami di www.malaysiagazette.com. Dan juga boleh follow kami di semua platform media sosial, terutamanya Twitter, untuk update dan juga info-info terkini.
Okey, jadi yang saya baca juga info-info yang saya boleh kongsikan. Jadi Alhamdulillah merupakan naib Chancellor Universiti Malaya daripada tahun 1968 hingga 1988. Okay, jadi yang saya baca yang antaranya di Wikipedia, okay, sumbangan Allahyarham dan juga peranan utama Onko Abdul Aziz kepada negara adalah antaranya pencetus idea penubuhan dan yang dipertua Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa, ahli lembaga pengarah Koperasi Kedai Buku Universiti Malaya Berhad, Fellow Kehormat Institut Sosial Malaysia, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Ahli Majlis Takbir Urus Pusat Pengajian Kewangan Islam Antarabangsa, Bank Negara Malaysia, pencetus idea penubuhan Lembaga Urusan Tabung Haji, okay, pada tahun 1997. Allahyarham juga telah dianugerahkan sebagai tokoh Mu'ajirah oleh Peduli Yang Maha Mulia Seri Baginda Yang di-Pertua Agong ketika itu. Beliau juga menempa sejarah negara apabila menjadi penerima pertama anugerah Melayu Terbilang sempena sambutan ulang tahun ke-59 UMNO di PWTC pada 11 Mei 2005. Okey, jadi untuk berita penuh nanti anda boleh baca nanti portal kami di www.malaysiabazaar.com. Okey, dan ketika ini jemaah dan qariah Masjid At-Taqwa sedang menunaikan solat fardu Isyak. Dan mungkin jenazah daripada Hospital Prince Court akan tiba bila-bila masa saja sebentar lagi untuk disembahyangkan, kerana seperti yang kami dimaklumkan, jenazah Allahyarham akan disembahyangkan selepas Isyak di masjid ini. Okey, jadi setakat ini belum ada pergerakan lagi di sini dan sebagainya. Tapi ingin saya maklumkan terdahulu, Raja Permaisuri Agong berkenan untuk memberi penghormatan terakhir kepada jenazah Allahyarham, dan baginda tiba pada pukul 7.55 malam tadi.
Okey, jadi sama-sama sama-sama kita dekahkan bacaan Al-Fatihah pada Allahyarham Profesor Diraja. Okey, beliau menghembuskan nafas terakhir pada pukul 4:30 petang tadi di Hospital Prince Court, Kuala Lumpur. Okey, dan ketika ini kami pihak media masih menunggu jenazah daripada hospital untuk bawa ke sini bagi solat jenazah. Muhammad Ashrul, di mana kat mana ni? Okey, untuk maklum anda, jenazah Al-Raham akan disemadikan di tanah perkuburan Bukit Kiara. YB Tian Chua baru tiba. Presiden PKR YB Tan Chua yang juga bekasan daripada Membatu juga tiba untuk memberi penghormatan terakhir kepada Allahyarham Profesor Diraja. Thank you.
dah gerak. Kita tahu je. Jadi ada juga rakan-rakan media kat sini yang menunggu malam ini. Irfan Mahfuz Yusof. Setakat ini jenazah almarhum belum tiba lagi. Tapi kami difahamkan solat jenazah akan berlangsung selepas solat isyak. Jadi kami pun petugas media masih lagi menunggu. Jadi jenazah almarhum Profesor Diraja Ungku Abdul Aziz telah pun tiba tadi pukul 8.55 malam.
untuk disemahyangkan di sini. Thank you.
Raja Permaisuri Agong juga turut hadir memberi penghormatan kepada Almarhum Profesor Diraja. Gila, kau kena rembat lagi yang tu. Bersama-sama Tuanku Permaisuri Agong adalah anak anda kepada Allahyarham Profesor Diraja, iaitu Zeti Akta. Tan Sri Zeti turut bersama pada malam ini. Boleh. Thank you.
jadi Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah turut. Thank you.
Ketika ini jenazah Allahyarham telah pun dibawa masuk ke dalam kenderaan untuk dibawa ke tanah perkuburan Bukit Kiara. Jadi Raja Permaisuri Agong juga turut berkenan tiba pada malam ini untuk memberi penghormatan terakhir. Jadi untuk berita penuh rantai anda boleh baca di portal kami di www.mushgaza.com. Okey, saya rasa setakat ini dahulu liputan saya daripada Masjid At-Taqwa Taman Tun Dr. Ismail TTDI. Okey, baik, terima kasih semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.